Universiti Malaysia Perlis UNIMAP telah melalui fasa perkembangannya yang sangat memberangsangkan. Antaranya telah berjaya memenuhi matlamat asal penubuhannya, iaitu melahirkan jurutera berkemahiran tinggi bagi memenuhi pelan perindustrian negara. Ia juga memberi alternatif kepada pelajar yang cenderung kepada pembelajaran secara praktikal. UNIMAP kini turut berbangga dengan graduan perniagaan dari Pusat Pengajian Inovasi Perniagaan dan Teknousahawan PPIPT dan graduan Komunikasi Media Baharu dari Pusat Pengajian Pembangunan Insan dan Teknokomunikasi ICOM yang juga berjaya menempatkan diri dalam industri berkaitan. Demikian Tita Raja Muda Perlis Tuanku Syed Haizuddin Putra Jamalulai selepas berkenan berangkat mengetuai delegasi lawatan Jelajah Ilmu Majlis Perwakilan Pelajar MPP sesi 2018-2019 Universiti Malaysia Perlis UNIMAP yang melawat Dynasty of Sharjah di Emirat Arab Bersatu UAE.